Allah, tadi baca-baca-baca terlupa tekan video pula lagi sekali. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Okay, apa kita nak jaga kat sini? Wala la ayun mak asli tak tak bunyi hamzah mesti ada bunyi a a i u ba ba. Jaga bunyi hamzah tu, tak nak ta' ta' kulu ataupun tak kulu, salah dia tak tak mati dekat pangkal kerongkong a. Wala tak kulu amwalakum kum, nampak mim kosong jumpa ba. Kat sini ikhfa syafawi, kita kena sembunyikan bunyi mim. Cara dia renggangkan sikit bibir sambil dengung, jadi bunyinya kum, habiskan dengung dua harkat baru sebut ba. Kum ba bainakum bi bil batil, ta baris bawah ti ti, tak nak batil dia batil til, tebalkan ta tu kemudian mati pada lam cepat, mati mengejut. Okay, kita cuba ya dari depan. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Okay, terus. Wa tudlu biha ilal hukam hukam, tutup mulut kemudian ada bunyi spring tu, pastikan yang tak nak hukam hukam, tak cantik, dia kena hukam, tutup betul-betul. Tutup sambil tutup tu, bawa suara ke hidung. Sekejap je. Okay, boleh kan? Namanya bunyi spring tu. Okay, kat sini nak nak perhatikan apa? To the, to the. Ringankan lantunan dia. To the lu. To the lu. Kalau masih macam baru nak latih-latih tu, letak je dal bari di ida atas ni. Di ida jadi to the lu. Okay. Where to the lu. Tudelu, ringan bunyi dia. Bukannya tudelu, tudelu, tudelu tak nak. Tudelu, ringan ya. Where to the lu biha. Ha, berapa harakat panjang dia? 4. Habis ha. I, bunyi kelima. Ilal, lompat terus. Huk, sini kena jaga sikit. Kaf ada sabdu, jadi huk. Kita tahan bunyi suara kita dekat pangkal lidah, tahan dekat lelangit belakang. Huk, tahan sekejap baru lepaskan. Hukka, hukka. Neka, panjangkan 4 harakat ma'arid. Disukun. Kem. Tutup dengan bunyi mim, tutup mulut. Okay, lagi saya sama-sama. Wa tu de, wa tu de lu biha ilal hukka. Terus litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithm bil ithm. Lagi sekali kita jumpa. Kenapa susah sikit nak bunyikan ni? Sebab dia mati berturut-turut. Tha mati, mim kita berhentikan bacaan, jadi dia mati, jadi bunyinya ith keluar lidah, kemudian mim mati bunyi apa? Is is tapi kita nak buat cepat, jadi bunyinya akan jadi bil ism bil ism. Yang penting tak keluar lidah ya, ada angin je, jangan bil ism ism huruf sin, kita nak is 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 bunyi angin je bil ism. Okay, kat sini yang tuan-puan nak jaga tak hamzah mati dan om min, cukupkan dengung dia. Min amwalin, cukupkan dengung nun sabdu. Cara cukupkan dengung mak macam mana? Hujung hujung lidah pula. Okay, lidah nun sabdu, macam mana cara nak bunyi dia? An an
7 harakat cukup. Kemudian suara tolak ke hidung. Okey, sama-sama. Litakulu fariqan min amwalin nasi bil ithm. Satu sin, satu tha, jaga. Amwalin nasi bil ithm. Bil ithm. Okay, terus. Wa antum ta'lamun. Spring kan dia. Ta'lamun. Mu moncong. Tarik balik mulut. Tarik balik bibir kita. Tarik balik seringai sambil ada bunyi spring. Wa antum ta'lamun. Macam tu. Okay, sambung video seterusnya.